minta tolong Ara potong kecil. Mm-hmm. Yang ni, yang kecil tu. Oh, dia cara dia pegang pisau. Takut betul. Okay, ambil ni. Alright. Letak kat situ nanti eh. Okay. Okay. Yahis pula ada, akan celur-celur lah dari sini. Okay, benda yang paling teruk lah Ara pernah kena. Ara tak suka bila tengah show. Kan sejenis kan fans nak ambil gambar. Okay, faham lah. Tapi jenis yang macam sampai diorang tarik apa semua, Ara tak boleh tau benda tu. Ara jadi macam trigger sikit lah. Tarik eh? Jenis yang sebab kasar. Kasar tau yang tarik, yang jenis macam tarik pusing apa semua, Ara tak boleh. Sampai saya tahap macam Ara jenis macam kalau orang dah start tarik, Ara memang dah stop ambil gambar. Faham. Time show lah mostly jadi benda tu. Okey, memotongnya sudah ni masuk celur-celur ni mi kejap. Ay Allah, satu-satulah atau apalah hal masuk. Masuk. Wah, satu-satu ni. Gaul. Bismillahirrahmanirrahim. Tak minta lah mi ni tak rasa kapur. Dia selalu dapat tau mi yang rasa kapur. Ya, Ara pun turn off lah bila makan sebab rasa kapur tu kuat. Okey, kita biar di tepi. So, okey. Dah ya? Settle eh. Sudah. Sekarang ni kita buat dia punya sup. Macam mana nak buat dia punya sup? Okey, masukkan dia punya bawang putih ni sikit. Okay. Minyak dulu. Sebenarnya resepi tak ada minyak pun, tapi aku nak tambah saja. Nak tengok orang tu pandai masak ke tak, aku tengok cara dia potong. Ara belajar kat mana? Tengok orang masak. Then nanti dapatlah. Okey, baik. Tuang. Kecing, tuang semua. Tuang semua. Kontang, kontong. Biar Ara je lah masak, cara dia buat tu lah sedap. Dia ketuk periuk pun sedap. Lepas tu kita tuang air sebab namanya sup kan. Okey. Oh. Sorry. Pasal ni letak cepat. Aku ni lambat. Ni dah bawang, potong. Tutup. Lepas tu kita, tu. Nampak tak macam marah masakan? Yeah, macam baru bergaduh dengan lelaki. Macam-macam kalau bergaduh dengan lelaki je itulah macam. Ada tercampak. Pam, campak. Okey, lepas tu kita akan masukkan pati ikan bilis. Ara pernah berlakon kan? Tak pernah. Berlakon dalam MV je lah, pernah. Kalau dalam nampaklah dalam teli-teli. Tak ada. Ara tak berani untuk mencuba. Tak berani ke apa? Tak berani pula? Ara tak pandai berlakon. Suara takut macam bila tak boleh buat tu, takut macam nanti menyusahkan orang lah. Ara mesti tak pandai menipu? Dia bukan menipu orang lah. Takut macam nanti kalau Ara tak boleh buat nanti, dah kita lengahkan masa production apa semua. So tak nak benda tu lah. Siap macam skill berlakon ni, dia kena macam jadi orang lain. Kena betul. Macam ala-ala menipu kak, kena pakai kamera apa semua. Ara in real life mesti tak pandai menipu kak? Ara tak pandai menipu. Muka Ara memang tak, orang akan nampak lah Ara menipu. Akan nampak kan? Dia akan nampak lah, expression kalau, muka tu berubah. Kalau rengsa mesti nampak kan? Ya, betul. Ara kalau rengsa kan, Ara terus muka Ara akan berubah. So orang akan macam, kalau manager macam, Dia dah tahu. Ada satu video yang Hester nampak, Ara makan mie pedas dengan durian. Ya. Teruk eh, kecam tu. Teruk. Itu video apa tah tu? Ada YouTube channel lah. So YouTube channel tu macam invite Ara untuk. Oh, Cikidot eh? Cikidot. Invite Ara untuk diorang punya challenge. Orang tengok teaser. Teaser tu macam terlampau sebab ada ambulance semua. So macam orang percaya teaser daripada video sebenar. Padahal video sebenar tak ada pun okey je. Video sebenar tak ada pun okey je. Ada. Dia macam dia over kat situ lah. Kita letak ayam dulu. Tak ayam dulu. Bagi dia kecut. Apa ayam kecut? Daging kecut mungkin. Okey. So lepas tu kemudian kita boleh letak ni semua. Letak semua kemudian agaknya dah masak dah belum tu ayam tu. Boleh. Boleh kan? Ini kalau shoot komersial ni 12 jam ni sebab macam bunyi ya. Ini kita belajar benda Ara tau. Lah termasuk sekali dengan jari aku. Lah fish cake baru dalam tu. Okey. Terima kasih Ara, saya baru belajar benda ni. Ada letak garam dah? Itu belum eh? Letak garam, ini gula, ni. Okey, kalau nak botak cepat ni, letak perasa tambahan. Nah.
Okey. Ha. Okey, sekarang ni kita buat minyak bawang putih. Lepas tu, nah, tuang. Sementara itu, Hiz nak potong sayur-sayuran hiasan ni mengikut gaya Ara, ya? Macam tu. Tahun ni macam mana show-show tahun ni? Banyak recording lah. Banyak recording. Tak ada crowd lah. Oh, faham. Show pack tak? Rancangan? Rancangan pula program pack tak? Alhamdulillah, pack jugalah. Tahun lepas lah, kiranya. Lepas tu, penat tak waktu yang macam tu? Yang... Penatlah sebab Ara ada pernah sekali yang macam back to back daripada Sabah ada turun dan show kat Kuantan, Kuantan balik Bukit Jalil. Daripada Sabah tu flight pergi KL. Okey sampai KL terus. Malam kot sampai KL tak silap. Lepas tu pagi tu Ara kena pergi Kuantan. Dan Kuantan balik-balik show malam dekat Bukit Jalil. Masa tu memang penatlah, tapi nak ikut penat memang tak dapat duit lah kan. Tapi betul juga, walaupun kita duduk sahaja, tapi penat juga. Ya, memang. Sakit pinggang. Rezeki. Betul, rezeki. Kita kena letak garam sikit. Okey. Supaya dia garing lah. Okey. Garing lah. Okey, bawang putih kita dah masak. So nanti kita akan tumis apa semua, letak kicap ni semua. Lepas tu baru letak ni gau sampai dia sama hitam. Okey, kita akan mula hidang, letak tepi pinggan. Macam ni ke? Macam nilah, letaklah. Macam tu. Dah siap dah semua, warna-warni kehidupan ya, kita punya ni. Ini yang paling menarik ini. Ini, tapi kita tak boleh makan tu dulu. Yeah. Kita kena makan yang lain-lain ni dulu. Yeah. Macam ni kita cuba dululah mi kicap ala Cina ni. Nak. Turunlah jenjara sekapu, ya Allah hai. Rahim. Ya Allah, sup ni paling sedap lah. Manis. Suka. Macam makan kat Bukit Bintang. Ibu, bintang. Sedapnya. Nen. Ni saya rasa yang manis tu, manis tu datang daripada ni. Kicap karamel tu. Mana tahu nak dapat kat kedai. Tak ada kan? Mantaplah. Biar suruh dia run. Ni. Rasa betul macam masakan Cina dia lah. Okay. Jangan masak bakal sampai habis. Kita ada yang seterusnya ni. Bubur cacat. Tak dalam ni. Ya Allah, dengan dua pandan tadi. Perut kita wangi lah abang ni. Ya. Okey, ni ada punya. Sabis saya. Dah kering dah kan? Ya. Bukan bubur cacat macam ala-ala lembik-lembik ke? Ya. Berair kan? Jangan judge. Jangan judge, guys. Yang masak ni? Ya. Yeah. Diam je. Tutup aib. Gula Melaka ni. Sedap betul. Ini beli dekat tepi highway Melaka tu. Gula Melaka ni. Sedap betul lah. Rasa nak standing lah. Standing ovation kat diri sini. Okay. Kek. Paling ditunggu-tunggu. Kek buatan sendiri. Yang lebih cantik daripada production yang buat. Macam tu. Kalau orang flip hair macam tu kan, aku macam ni je. Pendek. Hai. Bismillahirrahmanirrahim. Betul lah. Betul lah, sedap daripada yang belakang tadi. Taklah, awak lupa, awak tahu tak? Kita lupa letak esen vanila tadi. Tak ada esen vanila pun tak apa. Besok dah buka order. Terus. Sedap.
So kita dah tertinggal essence vanilla bila kita buat kek ni, nak keluarkan boleh eh? Itu haze, semua haze. Kesalahan semua di atas haze. Okey, sebenarnya essence vanilla tu untuk mengurangkan rasa telur. Itu je ada kehendak dan kemampuan dan keperluan untuk letak essence vanilla tu. Tapi kalau tak ada essence vanilla pun tak apa. It's okay. Asli, rasa asli. Boleh tak kita keluarkan yang production buat? Mana? Sini. Hai. Tunjuk eh. Okey. Makcik-makcik, ni production buat. Ha. Suram. Suram. Tapi dalam ni cantik. Aku pula judge masa kau orang. Tengok. Dalam cantik. Dalam dia penuh warna-warni kehidupan seperti citra warna dalam dia. Kita nilah hakimi sesebah buku melalui kulitnya lah. Tengok luar pun cantik, dalam pun cantik. Macam nilah rupanya. Ini yang kita mahukan lah. Produk yang sebenar kita mahukan eh. Puas hati tak? Dia tanya puas hati ke tak. Tengoklah sendiri. Angkuhnya aku rasa aku. Rasa sikit production buat eh. Sama je. Sama. Rasa dia moist top. Dia tu. Okeylah, itulah tiga menu kita pada hari ini. Terima kasih banyak kepada Ara. Kalau korang semua macam mana nak follow Ara, dekat mana? Ada TikTok apa semua katanya? So, Ara punya TikTok, Twitter semua sama. Ara Johari. Ara Johari. Lepas Zuzuzu. Cuma Twitter je ada double I. Sebab ada orang guna nama Ara. So, ada double I. So, di situlah perjalanan saya bermula. Bolehlah follow Ara dekat semua media sosial Ara. Dan terima kasih banyak kerana menonton Aroma Masak bersama saya, pengacara anda, Hizman Huzir dan juga Ara Johari. Sampai kita berjumpa lagi pada minggu hadapan dengan tiga menu berbeza dengan satu tetamu istimewa. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye.